secara jujur, kita banding pula pentadbiran yang... Kehadiran Tun Dr. Mahathir Mohamad bagi membantu kempen Ketua Umum Pakatan Harapan, Datuk Sri Anwar Ibrahim berupaya menarik orang ramai untuk keluar mengundi. Tisu Agong PKR Datuk Saifuddin Nasruddin Ismail berkata kesediaan pengurusi PH itu untuk turun berkempen di Port Dickson menggambarkan komitmen untuk membantu Anwar untuk mengembalikan Ketua Umum PKR itu ke arena politik. Beliau berkata demikian pada sidang media di bilik gerakan utama PKR yang turut dihadiri pengurusi PKR Negeri Sembilan, Aminuddin Harun. Saifuddin berkata pihaknya menjangkakan 10,000 pengunjung menghadiri program ceramah berkenaan. Katanya antara yang bakal hadir ialah Presiden Parti Amanah Negara, Muhammad Sabu, penasihat DAP Lim Kip Siang dan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng. Biar secara jujur kita banding pula pentadbiran yang lepas. Ya, kita pun semua tahu apa yang berlaku pada masa lepas. Jadi dalam keadaan sekarang saya tengok bahawa tak ada langsung, tak boleh diberi satu tentara seolah-olah jentera kami ini menggunakan jentera kerajaan. Jentera kami selama 20 tahun tak pernah bernaung di bawah jentera kerajaan. Pun kami berjaya menubuhkan kerajaan. Ya. So, tak ada alasan untuk ketika kami dah tubuh kerajaan, kami pula nak guna jentera kerajaan. Alasan yang sama yang menjatuhkan BN tempoh hari. Ya. So, calon bebas boleh saja melemparkan apa saja tuduhan. Itu jelas saja begitu. Ya. Saya sekejap lagi Zuhur akan ada di masjid. Ya. Kalau jemaah minta saya menyampaikan ucapan, saya akan sampaikan. Kalau tidak, saya akan tunggu asal, pindah pula surau lain. Begitulah, Datuk Sianong pun macam itu juga.